Okey, jom kita Ramadan Chat bersama Sizzling Sisters. Bulan Ramadan yang bulan tak Ramadan. Boleh miss, yes. Terawih bersama dengan family itu setahun sekali. Betul. Terawih itu jadi kita tak boleh miss. Dan juga berbuka puasa bersama keluarga tertentu. Yes. Awak okay, pula macam mana? Sama-sama, tapi sebab muda ambil poinku. Okay. So, aku lebih kepada wajib pergi pasar Ramadan. Malas masak. Tepung pelita. Tepung pelita kena ada. Lepas tu lagi satu kena apa ni? Kena masak lauk berbuka lah. Lauk berbuka everyday kena masak sendiri. Tapi kata pergi bazar. Bazar beli tepung pelita je. Kita suka masak kat rumah. Bagi yes. family masak makanan kita sendiri. Yes. Okay. Jadi hashtag Seindah Kasih di TV 9.